Assalamualaikum, nama saya Arissa Hana binti Muhammad Nazim. Saya dari kelas 4 Ibnu Sina. Persekitaran bersih hidup ceria. Kempen bebas penyedut minuman plastik. Terdapat dua jenis penyedut minuman, iaitu penyedut minuman kertas dan plastik. Penyedut minuman kertas dan plastik mempunyai fungsi dan bentuk yang sama. Kita digalakkan menggunakan penyedut minuman kertas kerana ia diperbuat daripada bahan semula jadi, boleh dikitar semula dan mudah terurai. Jangan guna penyedut minuman plastik kerana ianya diperbuat daripada bahan kimia dan lambat terurai. Selain itu, ia juga menyebab puncak alam tercemar.